sikit mak makan. Bertangan sikit boleh tak? Come on. Sama-sama kita. Bila dah buat bersama anda semua, saya ingat kan tak ada orang malam ni. Sebab besok nak sekolah kan. Ada orang juga kan? Alhamdulillah. Okey.
back, man. In the big crowd, with the shadow hand. This is the shadow hand. Yeah. Saya dulu lah kacau ni, jangan kacau itu ada ya, jangan kacau. Sikit, jap, si minum air dulu boleh? Boleh semua, si minum air dulu. Si panas dulu.